Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang dihormati lagi dikasihi saudara pengurusi, Tuan Imam, saudara yang menganjurkan pengajian kita pada pagi yang berbahagia ini, ahli-ahli jawatan kuasa, seterusnya muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur alhamdulillah kita masih lagi dipertemukan oleh Allah. Kita masih lagi berada di permukaan buminya. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa dirahmati, diberkati, diredai serta mendapat keampunan daripadanya. Baik tuan-tuan, ibu-ibu yang dikasihi sekalian, kita masih lagi membicarakan tafsir Abrul Athir. Ayat yang kita pilih surah Ali Imran, juzuk yang keempat ayat 133. Sekali lagi saya ulang, surah Ali Imran juzuk yang keempat ayat 133. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Yang bermaksud bersegera olehmu, ya, Allah memerintahkan kepada kita, kepada orang-orang yang beriman agar bersegera olehmu kepada pengampunan dari Tuhanmu. Ya, Allah memerintahkan agar kita memohon keampunan kepadanya secara cepat. Apabila seseorang itu melakukan kesalahan, dosa, mungkar, maksiat, jangan bertangguh. Jangan kita menunda-nunda, ya, setelah melakukan maksiat, dosa, mungkar, maka Allah memerintahkan kepada kita agar bersegera, cepat-cepat kepada pengampunan, yang pengampunan itu adalah hak milik Allah secara mutlak. Dan kita perlu memohon keampunan hanya kepada Dia, yakni kepada Allah, tidak selain daripada Dia. Ya, bila berdosa, bersalah, melakukan dosa kepada Allah atau dosa kepada sesama makhluk, maka minta ampun ke Allah. Benar, dosa kita dengan makhluk, dengan sipulan, dengan sipulanah, kita perlu memohon kemaafan kepada Dia, kerana itu perintah daripada Allah. Benar kata dia Allah, dosa kepadaku, kamu kena memohon keampunan kepadaku. Contoh, kita meninggalkan solat, tak berpuasa dalam bulan Ramadan yang hukumnya wajib, tidak mengeluarkan zakat dan lain-lain. Dosa dengan makhluk, katalah kita mengumpat, memfitnah, mencerca, mengaibkan seseorang, perintah daripada Allah, kamu perlu memohon kemaafan kepada orang yang berkenaan. Apabila orang tersebut memaafkan kesalahan kamu, ya, aku juga mengampunkan segala dosa yang telah kamu lakukan. Tapi maaf, kalau seseorang tidak memaafkan, aku juga menghentikan keampunanku. Ala kulli hal, bila kita rasa bersalah, berdosa, cepat-cepat bersegera kita memohon keampunan kepadanya. Nah, langsung daripada ayat tersebut, wa jannatin arduhas samawati wal ard, yang Allah menjanjikan bagi seseorang itu
balasan syurga. Ya, yang syurga itu kata dia Allah luasnya seluas langit dan bumi. Artinya kalau kamu memohon keampunan kepadaku, aku memaafkan, aku menghapuskan segala dosamu, maka janjiku adalah syurga. Ya, walaupun syurga ni cerita hari akhirat. Maka bila kita masuk syurga, Allah penuh dengan keperbagian nikmat yang Allah beritahu perumpamaan syurga itu seluas langit dan bumi. Coba kita renung ke langit, kita renung ke atas, ya, ke hadapan, kanan dan kiri, mungkin ke arah belakang, tapi ala kulli hal ke langit, ke atas. Maka kita lihat sangat luas langit. Ya, seolah-olah tidak berpenghujung. Nak ceritanya rahmat pengampunan Allah seluas itu. Ya, kita akur dengan kesalahan, kita akur kita sebagai hamba Allah, kita bersifat dengan sifat mutawadhi', merendah diri. Benar ya Allah, aku hamba-Mu ya Allah, aku banyak melakukan kesalahan. Langsung kita membiasakan diri kita dengan istighfar, bertaubat, menghentikan perbuatan dosa. Maka Allah menjanjikan kepada kita balasan syurga. Artinya rahmat pengampunan Allah seluas langit dan bumi. Nah, begitulah juga katalah contoh kita berada di persisiran pantai. Nun jauh kita melihat al-ard, bumi. Ke hadapan, ke kanan, ke kiri, kita tidak akan mendapati seolah-olah ada penghujung. Luas terbentang lautan yang berada di permukaan bumi. Begitulah rahmat kasih sayang Allah kepada hamba-hambanya, yang semuanya itu uiddat lil muttaqin. Allah menjanjikan disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Ya, bermaksud orang-orang yang bertakwa, ciri-ciri mereka, sifat mereka membiasakan pertama dengan istighfar, yang kedua kerap membiasakan istiqamah, tidak pernah give up, bosan, pedap, melakukan keperbagaian perbuatan amal soleh. Pertama tadi membiasakan istighfar. Sebab itu dalam kuliah pengajian kita yang terdahulu, kalau boleh kita dengan istighfar dengan kita ni, kita jangan pernah memisahkannya. Pagi, tengah hari, petang, malam. Hatta dalam hadis tu kita baca, kita ulang sekali lagi. Ya, dalam hadis tu riwayat Imam Abu Daud, Ahmad, Ibnu Majah, Al-Baihaqi, ramai para ulama ahlul hadis meriwayatkan hadis tersebut. Kan Nabi sebut, Nabi bersabda, man lazimal istighfar, para siapa yang membiasakan dirinya dengan istighfar, maka dengan kelebihan si pengistighfar tadi, pertama kata dia Allah, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja, setiap yang menjadi kebimbangan, keresahan, ketidakkaruan hidupnya, maka akan dirongkai oleh Allah. Yang kedua, wa min kulli dayiqin makhraja, setiap yang sempit, dayiq, kesusahan hatinya yang bersangatan, yang melampau-lampau, ya Allah, kesusahan hati, keresahan hidupnya yang bersangatan itu, makhraja, Allah akan membuka jalan keluar, Allah akan beri jalan penyelesaian. Allahu Akbar. Ini kelebihan istighfar. Nah, langsung yang ketiga kata dia Allah, warazaqahu min haitsu la yahtasib, Allah akan menganugerahi kepada dia rezeki jalan yang tidak disangka-sangka. Betul lah, rezeki kita nak dapat ni, kita kena usaha, kita kena ikhtiar dengan tulang pak keringat, dengan tulang pak kerat, kena bersungguh-sungguh berusaha cari rezeki Allah, benar. Tapi di samping itu, orang yang membiasakan istighfar, Allah akan bagi rezeki. Ya, rezeki ini tidak semestinya wang ringgit. Kebahagiaan, kesejahteraan, keamanan hidup. Contohnya anak-anak kita soleh dan solehat, isteri kita, suami kita soleh dan solehat, jiran-jiran yang baik, kehidupan kita baik, pekerjaan kita baik. Allahu Akbar. Ini kelebihan orang yang
membiasakan dirinya dengan istighfar. Ibarat kata kita tidak pernah memisahkan diri kita dengan istighfar, maka itu di antara sifat ciri-ciri orang yang beriman, menyahut seruan Allah, demikian juga arahan daripada Nabi. Kan? Kemudian kita membiasakan diri kita dengan kebaikan, dengan kebajikan, amal soleh. Apa sahaja yang kita lihat yang mampu kita boleh buat kebaikan, kita lihat kita boleh buat, kemudian kita boleh mengerjakannya, maka kita juga tak bertangguh dan tidak pernah merasa bosan, jemu, pedap dengan kebaikan, kebajikan. Pasal dia tahu kebaikan ni adalah rahmat, redha Allah, kasih sayang Allah kepada dirinya, yang akhirnya the next world, besok di hari akhirat pembalasannya adalah syurga. Kan? Sebab itu dalam surah Fussilat juzuk yang ke-24 ayat 46 Allah akan berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, man amila salihan falinafsih wa man asaa fa'alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Barang siapa yang melakukan amal soleh, maka kembali kepada diri si pelaku. Kamu yang buat kebaikan, kata dia Allah, kembali kepada diri kamu. Aku sekadar mengadili akan sifat zat dan af'alku. Kamu buat baik, kembali kepada diri kamu. Tiada siapa yang beruntung dengan kebaikan seseorang. Dia buat baik, dia dapat pahala, dia mendapat rahmat, dia mendapat kasih sayang Allah, ketenangan, ketenteraman ketika berada di permukaan bumi Allah. Nah, besok di hari akhirat adalah syurga. Kan? Nah, barang siapa pula yang melakukan kejahatan, juga ke atas dirinya. Kita buat baik, kita yang beruntung. Kita buat jahat, kita telah membinasakan, kita telah merugikan diri kita sendiri kalau kita tak bersegera bertaubat. Kemudian akhirnya Allah menyebut dalam ayat tadi, wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Tuhanmu tidak pernah melakukan kezaliman ke atas mana-mana hambanya. Ya. Nah, sebab itu Imam An-Nasafi, dia wafat pada tahun 710. Ayat ni kata Imam An-Nasafi, salah seorang ulama tafsir, menyebut al-musara'atu ilal maghfirah wal jannah, mengisyaratkan kita bersegera, pertama kepada pengampunan, yang kedua syurga. Kan macam mana dapat syurga? Melakukan keperbagaian perbuatan ma'ruf, perbuatan baik. Dan seiring dengan perbuatan baik atau ma'ruf tadi, kita menjauhkan diri kita daripada perbuatan mungkar, dosa. Kan mesti ada dua perkara. Baik kita buat, dalam masa yang sama tinggalkan perbuatan yang ditegah, yang dilarang oleh hukum syarak, ya, untuk mendapat keredaan, kasih sayang, rahmat daripada Allah. Baik. Kemudian pada ayat yang ke-134, kesinambungan ayat tadi, uiddat lil muttaqin, penghujung ayat 133, disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Lalu Allah pun explain siapa dia orang-orang yang bertakwa. Yang tadi kita dah tahu dah, orang yang bertakwa tadi dia bersegera cepat-cepat kepada pengampunan, melakukan kebaikan kerana dia tahu kebaikan itu pengakhirannya adalah syurga. Lalu Allah explain lagi, diperincikan lagi, uiddat lil muttaqin, golongan orang-orang yang bertakwa. Ciri-ciri orang yang bertakwa itu, yang pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, mereka itu menginfak, menafkahkan sebahagian daripada harta. Ya. Ayat-ayat yang lain menyebut sebahagian daripada harta. Mereka itu menginfakkan, membelanjakan hartanya fis sarra'i wad dharra, ketika dalam keadaan senang, ketika dalam keadaan susah. Artinya dia dalam keadaan mewah, kaya, berharta, infak. Begitulah sebaliknya dalam keadaan dharra, dalam keadaan kesusahan, dia tetap infak,
cuma sesuai dengan kemampuannya. Ibarat kata kalau dia kaya, dia ada 100 ringgit, kebetulan uang ni betul dalam keadaan kelaparan, susah, bukan pasal sedikit, kita tak cerita bab tu, betul dalam kelaparan, kesusahan, sangat memerlukan, maka uang yang berharta yang 100 ringgit tadi, dia pun bagi 10 ringgit. Ini lebih daripada kadar mencukupi. Maksudnya kamu tetap kenyang, ada balance lagi, ada lebih kan, tapi tak apalah, ambillah sesuai dengan kekayaannya. Nah, bagaimana orang ni agak kurang berharta, contoh dia ada 10 ringgit, orang lapar, sangat memerlukan, apakah dia akan maaf, oleh kerana aku tak kaya, oleh kerana aku pun cukup-cukup, maaf. Nah, sesuai dengan kekurangan yang ada pada dirinya, tapi masih dia berharta, tak apalah, ambillah RM1.50. Yang balance ni untuk diriku dan ahli keluargaku, di bawah tanggungjawab kan, ambillah RM1.50, kita berbagi rezeki. Subhanallah. Bermaksud Allah memerintahkan orang yang beriman, ciri-ciri orang yang bertakwa, senang pun infak, ketika susah pun infak. Artinya dia berbagi rezeki, sama-sama prihatin dengan nasib umat Islam yang lain kan. Dan orang yang membiasakan dirinya dengan infak ni, subhanallah, apa Nabi sebut dalam hadis, ya, dalam hadis riwayat Imam At-Tirmizi, bersumberkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, as-sakhiyyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. Orang yang dermawan ni, kata Nabi, pertama ia dekat dengan Allah, dia juga hampir dengan manusia, bahkan sangat dekat dengan syurga, yang jauhnya dengan neraka. Kelebihan orang yang dermawan ni, dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan syurga, jauhnya dengan neraka. Langsung Nabi sebut lagi dalam hadis ni kesinambungannya, wal bakhilu ba'idun minallah, ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Adapun orang yang bakhil itu sebenarnya dia jauh dengan Allah, jauh dengan manusia, jauh dengan syurga, bahkan yang dekat dengan neraka. Nah, kesinambungan hadis itu lagi Nabi sebut, wal jahilus sakhiyyu, orang yang jahil tapi dermawan, ahabbu ilallah min abidin bakhil, dia lebih baik, lebih dicintai, lebih disukai oleh Allah, jahil tapi dia ni pemurah, Allah lebih sayang, Allah lebih kasih, berbanding dengan seorang abid, kuat beribadah, kuat beramal, tapi dalam masa yang sama bakhil, kedekut kan. Uang ni jahil tapi dermawan, Allah lebih suka, berbanding dengan abid, lepas solat baca Quran, lepas baca Quran zikir, lepas zikir doa, ulang semula baca Quran lagi, zikir lagi, doa lagi, solat, tapi maaf, bakhil. Ada sahabat di sebelah, ya Allah tolong saya, boleh tak minta bantuan sedikit. Dia pun perhati tengok, dia tak mempedulikan, solat lagi, baca Quran lagi, zikir lagi, doa, ya Allahu Akbar. Walaupun benar status hadis ni, kata Imam As-Suyuti. Imam As-Suyuti ni dia salah seorang ulama tafsir dan juga ulama hadis, dia wafat tahun 911 Hijrah. Imam As-Suyuti ni dia ada mengarang satu kitab hadis. Dia memuatkan hadis ni dalam kitabnya Jami'us Saghir, Al-Jami'us Saghir fi Ahadits Al-Bashir wan Nadhir. Hadis ni dikategorikan sebagai hadis dhaif. Walaupun hadis ni dhaif, tapi dia ada syawahid. Apa maksud syawahid? Pengkuat. Umpamanya dalam kitab Al-Adabul Mufrad karangan Imam Al-Bukhari,
Imam Al-Bukhari ini dia seorang ulama ahlul hadis, sangat teliti dan sangat cermat. Dia memuatkan hadis-hadis himpunannya dalam satu kitab, Al-Adabul Mufrad. Imam Al-Bukhari ini dia wafat tahun 256 Hijrah. Nah, ada hadis bersumberkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Nabi SAW bersabda, khaslatani la yastami'ani fi mu'min. Ada dua perkara, kata dia Nabi, yang dua perkara ini tidak berhimpun bagi seorang mukmin. Artinya kalau dia seorang mukmin, dia seorang mukminah, dua perkara ini mesti tak ada pada dirinya. Nah, yang pertama kata dia Nabi, al-bukhlu, sifat bakhil. Yang kedua, su'ul khuluq, buruk perangai, bad behavior and character. Kan? Orang yang beriman ni tak ada sifat bakhil. Maksudnya keperbagaian. Dia ada ilmu, dia tidak mendiamkan dirinya tentang ilmu. Apabila seseorang bertanya kepada dirinya, dia tak bakhil. Ya, umpamanya sahabat tu tanya, kamu kan pakar dalam ilmu tajwid, dalam ilmu Al-Quran, boleh dah ajar sikit? Minta maaf, aku nak dapat ilmu ni bukan senang tau. Tiba-tiba kamu mudahnya dapat, minta maaf. Tu kan bakhil lokik dengan ilmu. Ajarlah sikit je, boleh ajar, tapi dia buat syarat. Yalah, tak apalah, you sebut begini, mengisyaratkan begini, patut-patut sudah, tak ada patut-patut, aku mengaji tu sampai overseas. Bila banyak tu, bila menguit tangan begini, maksudnya banyak kan. Allahu Akbar. Ada pendai penceramah ni, subhanallah, bila orang telefon, Ustaz boleh tak ceramah tempat saya, Ustaz? Nanti sebentar, saya tengok diary. Bila you minta sekian-sekian waktu, masa, ketika, subjeknya, okey, boleh. Tapi apa tapi Ustaz? You kena bayar sekian-sekian. Kalau sejam kena bayar 4,000. Terperanjat kawan. Ingat 400, 4,000. Saya pernah satu tempat, subhanallah. Di sinilah kawasan Shah Alam ni, ada satu government, dia panggil Ustaz, dia kata, cerita ni lama dah, lama. Ya, mungkin 10 tahun lebih kot, 15 tahun yang lampau. Ya, lama. Ustaz, dia kata, boleh ceramah tempat kami, Ustaz? Saya kata nanti bentar. Saya tengok jadual. Pasal setakat ni jadual ni banyak penuh. Tapi tak apalah, saya boleh adjust. Ya, ceramah tu waktu dia ada sempena. Kan ada sempena Majlis Maulidi Rasul, ya, sempena Isra Mi'raj dan seumpamanya. Bolehlah, saya kata. Tapi satu lagi soalan, Ustaz. Berapa Ustaz minta? Saya terperanjat bila kita minta. Saya kata, kenapa you tanya soalan? Saya berceramah, berdakwah daripada dulu sampai saat ini, masa itulah. Ya, sampai saat ini. Itu cerita yang 20 tahun yang lampau tu lebih kurang. Saya tak pernah minta. Tapi bila kamu minta ni, seolah-olah saya menjual ilmu. Minta maaf Ustaz, minta maaf Ustaz. Mungkin saya tersilap Ustaz. Pasalnya begini Ustaz, saya terangkan ke Ustaz, jangan marah Ustaz. Kami pernah jemput satu orang Ustaz, dan disebut nama Ustaz tu, saya tahu tu. Ya, saya jemput, terperanjat kami Ustaz gitu. Minta ribuan. Minta ribuan. Jadi saya bimbang Ustaz. Kok lah Ustaz macam Ustaz itu? Astagfirullah. Saya kata, ya Allah. Saya kata, jangan samakan saya dengan Ustaz. Saya berceramah, berkuliah, saya tak jual ilmu. Ya, saya tak pernah menjual ilmu. Kerana ini amanah Allah, amanah Nabi. Cuma saya ada ilmu, orang berhajat, saya sampaikan. Apa yang saya mampu, apa yang saya fahami ke Quran dan hadis. Cukup. You jangan lagi tanya tentang bayaran. Kalau you tanya lagi, minta maaf, saya tarik diri. Pasal tadi saya dah sebut, saya bukan jual ilmu. Saya cuma berdakwah, menyampaikan ilmu agama Allah
mengikut amanah yang telah diamanahkan. Kan? Okey Ustaz, jadi Ustaz ya, insya-Allah. Itu saja. Rupanya ada juga sahabat saya cerita, masya-Allah. Kan, yang mana ada nama yang popular. Saya tak tahulah apa alasan hujah tu, tak apalah, kita tinggallah bab tu. Kita tak payah cerita lah. Kan? Baik. Bermaksud ada sahabat kita ni yang memerlukan, ya, dia dalam keadaan kelaparan, dia dalam keadaan kesusahan. Apa sahaja, kita jangan bersifat dengan sifat al-bakhil. Kan? Nah, hadis ni kategorinya hadis sahih. Juga Imam At-Tirmizi meriwayatkan hadis tersebut. Kan? Artinya hadis yang pertama tadi dhaif, tapi ada syawahid hadis yang lain yang memperkuatkan. Ya. Baik. Bermaksud kita nak infak harta kita ni, kita jangan tunggu kita kaya. Ada orang dia jawab, aku ni miskin je, kalau aku kaya aku tolong orang susah tu, aku akan bantu masjid tu, surau tu, sekolah anak yatim tu, sekolah hafiz tu. Oh. Walhal yang dikatakan kaya itu adalah orang yang berharta, full stop. Tahu orang yang berharta? Walaupun dia sikit, maka kategorinya kaya. Bila diinfak sikit hartanya tadi, tidak memudaratkan diri dan ahli keluarga di bawah tanggungjawabnya, maka itu dinamakan kaya. Faham tak? Oh, kalau begitu orang miskin pun kaya, lesat. Kita nak fokuskan bab infak. Sebab itu dalam ayat tadi Allah sebut fis sarra'i wad dharra. Masa senang, masa susah, tetap infak. Coba bezanya kaya ada RM100, RM10. Agak susah RM10, RM1.50. Itu sahaja. Ya, kita dah cerita dah hadis tadi, kelebihan orang yang dermawan. Hatta dalam hadis riwayat Imam Muslim, katalah, contoh, orang ni nak makan sebiji tabar. Lalu Nabi sebut dalam hadis tu, ittaqun nar wala bisyikki tamratin. Takutlah olehmu akan api neraka walaupun sebiji tamar belah dua. Maksudnya dengan sebab kamu infak, kamu terhindar daripada api neraka Allah. Bukan masalah kenyang. Logiknya, kita nak makan sebiji tamar, kita pun belum tentu kenyang. Kalau kita dalam keadaan kelaparan yang bersangatan, tiba-tiba ada sahabat kita di sebelah, Tuhan minta sebelah, Tuhan minta sikit, aku bagi kamu sikit pun, kamu separuh, aku separuh, sama-sama tak kenyang. Aku makan ni pun belum tentu aku kenyang. Bukan masalah kenyang, tapi sifat kedermawanan. Rahmat Allah akan berlaku, terhindar daripada azab api neraka. Dalam hadis tadi Nabi sebut ittaqun nar, maksudnya orang yang bersifat dengan dermawan, dia akan menjauhi daripada sifat bakhil, yang sifat bakhil tadi menjadi penyebab masuk neraka. Lalu dibelah, dia nak makan, belah. Tak apalah, kita bagi rezeki, ambillah sebelah, aku pun sebelah. Walaupun aku tak kenyang, kamu pun tak kenyang. Kan? Tapi dengan sebab infak tadi, dengan sebab kita mengasihi. Nah, hadis yang lain, riwayat Imam At-Tirmizi, Nabi sebut, irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama. Rahmatilah olehmu apa-apa yang ada di permukaan bumi Allah, dan saya kamu juga akan dirahmati apa yang berada di langit, yakni para malaikat. Malaikat yang berada di langit ni mendoakan agar Allah mengampuni dosa, Allah merahmati, mengasihi orang yang bersifat dengan sifat mengasihani orang lain. Faham tak? Baik, kita tinggal bab tu. Kemudian yang kedua, sifat ciri-ciri orang yang bertakwa itu wal kaziminal ghais, menahan kemarahan. Yang keempat, yang ketiga, wal afina anin nas, bersifat pemaaf sesama manusia. Last kali Allah sebut tiga sifat ini, wallahu yuhibbul muhsinin. Ya, tentang wal afina anin nas, maaf, wal kaziminal ghais, menahan kemarahan, nanti kita huraikan di masa yang akan datang. Ya, di kuliah tazkirah pengajian ni jangan lama-lama, kita pun dah mula begitu. Ya, nanti kita huraikan yang akan datang. Tentang
wal kaziminal ghais, menahan kemarahan. Kemudian wal afina aninas, menjadi pemaaf kepada sesama manusia, juga kita huraikan kemudian. Yang 3 sifat ni, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah mengasihi, Allah menyayangi orang-orang yang baik. Muhsinin di sisi Allah. Kamu menginfak harta kamu, kamu menahan kemarahan, walaupun kemarahan ni pasti ada pada setiap manusia, tapi tak melampau-lampau, tak berlebih-lebih. Kemudian kamu juga menjadi orang yang pemaaf. Kita nak maafkan orang yang pernah buat salah kat kita ni, Allahu Akbar, bukan mudah. Tapi kalau boleh jadi pemaaf, kategori kamu muhsinin. Allah yang label muhsin ini orang yang baik, orang yang baik. Hatta dalam surah Al-A'raf ayat 56 Allah sebut inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin, di hujung ayat. Sesungguhnya rahmat Allah hampir dekat minal muhsinin, orang-orang yang baik. Allah yang mengkategorikan, bukan kita yang kata. Kita ni kadang-kadang istilahkan baik kat seseorang, tak menepati seperti mana yang Allah kata kan. Contohnya, orang tu tak pernah ke masjid, tak pernah ke surau, tapi dengan jiran tetangga dia orang yang ringan tulang. Lalu kita pun kata kat sahabat kita, dia tu walaupun tak ke masjid, tak ke surau, tapi dia baik tau. Jiran tetangga sebelah menyebelah, kalau ada kesusahan, dialah orang yang pertama menghulurkan bantuan. Itu istilah kita, baik tau. Walhal dia tak menunaikan hak dia kepada Allah, cuma tunaikan hak kebaikan dia kepada makhluk, di sisi Allah bukan baik. Faham? Dia nak betul-betul jadi baik, mengikut istilah Allah, ikut perintah dia, ikut perintah Nabi. Allah suruh kita orang lelaki ni solat di rumah ke di masjid. Kadang-kadang kita logik akal, yang penting solat kan Ustaz, di masjid pun solat, di rumah pun solat. Oh, Ustaz kata di masjid berjemaah, saya pun berjemaah di rumah dengan anak-anak isteri, apa masalahnya? Gitu. Demikian logik. Yang penting solat. Kalau tak solat, betul lah berdosa, haram, Allah murka, besok di hari akhirat neraka. Pandai bercakap. Nabi suruh kamu solat fardu 5 waktu sehari semalam bagi orang lelaki di rumah ke di masjid. Di rumah ke di masjid, agak-agak apa jawapannya? Betul lah di masjid, tapi ada pula tapi. Dah tu jangan kalimah tapi. Memanglah di masjid, tapi apa tapi? Agak-agak apa jawapan dia? Kecuali lah ada kesusahan yang menjadi penghalang, hujan lebat, kamu sakit. Tapi kalau kamu boleh ke masjid, silakan ke masjid. InsyaAllah nanti kita akan huraikan kemudian, ya, sambungan daripada ayat tadi. Mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang kita sampaikan menambahkan ilmu, keimanan dan ketakwaan. Apa yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepadanya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.